Terengganu kalahkan Kelantan United 2-1 di Gong Badak. Azam Azmi mudah mengatasi pertahanan kental Kelantan United. Azam Azmi mudah memberi bantuan gol pada Lili Don Krasniqi, gol pertama individu. Lili Don Krasniqi, gol pertama individu yang mudah mengatasi pertahanan kental Kelantan United. Terlalu mudah. It's too easy, bak kata Lili Don. Satu cutback daripada tambahan dan kerja kemas yang dilakukan daripada Azam Azmi dari sebelah kanan itu. Dan kemudian itu kita dapat lihat bagaimana beliau begitu mudah sekali ya. Azam mudah tembusi pertahanan lawan. Aksinya bersama Malaysia U22 dibawa ke Terengganu. Lihat sekali lagi kemas kawalan daripada Azam Azmi. Sebelum begitu bijak untuk lihat pembukaan Lili Don. Oh, satu percubaan yang cukup. Terengganu kalahkan Kelantan United 2-1 untuk kekal di Liga Super Malaysia.